What's up people, my name is Hasix. Welcome back to my channel. Okay guys, hari ni aku nak hantar kereta aku sebab tak tahu lah, tengah-tengah bawa tiba-tiba dia ada naik lampu tau. Dia adalah naik lampu engine check. Lepas tu ada lampu yang logo drift tu. Lepas tu hill assist. Lepas tu kereta pun dia jadi macam gegar-gegar sikit. So okay, ni tak tahulah masalah dia apa kan. So aku just nak check. Okay, dia naik macam ni tau. Dia ada tiba-tiba dia naik lampu engine check. Lepas tu dia naik drift ni. Drift lah dah. Apa assist entah. Lepas tu yang ni hill assist. Itulah bila benda-benda ni naik, dia aku tak tahu lah. Sebab aku apa-apa research aku dah buat apa semua. Dia kadang-kadang dia suka naik serentak tau, tiga-tiga sekawan ni. Okay, mula-mula dia akan naik yang macam engine check tu naik, aku tak pasti juga. Sebab dulu aku pernah ada masalah macam ni. Dia selalu ada macam ada kunci dia tu tau. Tapi benda kecil je. Macam yang logo drift tu, macam aku tunjuk tadi. Lepas tu yang tu pun dia ada yang tu penting tu. Yang tu sebab kau nak bila nak cornering tu dia ada jagalah kita punya cornering. Okay, jadi macam hill assist tu selalunya bila macam aku dekat kawasan bukit kan, dia memang kita tengah mencanak sikit, kita tengah orang kata apa, kereta tengah naik bukit, dia assist kita tak perlu tekan brake. Dia akan assist kita tau bila kita nak naik tu. So tak perlu tekan brake, just lepas dia brake tekan minyak dia terus jalan. Okey, memang hill assist sebab sekarang ni kebanyakan kereta memang banyak pakai sensor ni lah. Jadi kedai yang aku nak pergi ni nama dia Al Isra. Satu kedai dia dekat Kajang, satu kedai dia dekat Ampang. So apa yang aku selalu pergi yang Ampang lah. Kajang pun aku pernah pergi sekali untuk baiki door latch. Lepas tu diorang ni memang specialist. Okay, specialist untuk Ford lah. So which as Ford Fiesta, Ford Focus kan, memang diorang specialist untuk kereta ini. So kalau siapa-siapa pakai Ford Fiesta ke, pakai Ford Focus, boleh pergi kedai ni. Memang reliable. Okay, memang dia buat kerja cantik. Okay, after sale diorang pun cantik, apa semua. Just pergi je kalau korang menghadapi masalah dekat kereta Ford korang. Dan harga pun sangat-sangat berpatutan. Yang buat hal bukan sekarang pun dah lain kali dik. Tapi aku dah bagi high rev tak ada apa. Agak-agak okey lah. Itu je. Kalau jadi juga PCM sakit kepala lah. Sebab PCM ni boleh pakai afkat, tapi tak tahu berapa lama juga kan. Tak tahu dia punya jangka hayat dia. Tapi memang PCM memang dia tak bagi apa tu, recon kan? Tak. Selalu PCM ada recon ada apa ni, warranty kan. PCM. PCM kalau afkat tak ada. Memang takkan ada. Dengan Ford. Dengan Ford tak ada. Oh, yang extended warranty program tu. Tu memang tak ada. Dia bagi TCM je. Sebab PCM ni masa tu dia tak ada problem. Dia problem ni untuk belah gearbox ya. Bila TCM kokong, tak ada benda yang pusingkan motor tau. Bila tak ada pusingkan motor, actuator yang kata fork and jam tu, dia tak tahu ke AB kecil besar kan. Dia tak tahu nak jalan yang mana sekarang ni. Sebab TCM dah gila, otak dah gila. Ibarat dia tak tahu kaki kiri ke kaki kanan nak langkah. Jadi pergerakan kau jadi macam mana? Jadi tenggut-tenggut macam tu lah jadi dekat kelas tu. TCM dengan kelas, maknanya between dia tu padahal ada fork kan. Tak dapat. Padahal dia tu yang perantara tu. Patutnya dia pun dapat lah. Betul lah. Tadi kat tengah-tengah kan. Kau dah cakap okey, kau dah cakap tapak kaki kau sakit, peha kau sakit kan. Betis sekali jalan abang. Betis dengan pasal ada tengah kan. Tapi dia tak bagi kan. Habis nak buat macam mana?
Tengok tadi kan, brother kita, dia dah cerita sedikit sebanyak apa yang berlaku dengan kereta-kereta Ford dekat Malaysia ni. So sebab tu aku cakap, kalau korang nak, korang datang Alisra ni. Kalau siapa-siapa pengguna Ford tu, korang kalau guna Ford, korang datang je Alisra. Korang datang Alisra, kau tengok dia orang punya workmanship dia orang bagus. Lepas tu knowledge dia orang pun bagus. Yang macam tadi Bro Azhar itu tadi, dia cerita macam-macam. Okay, sebab dia seorang foreman dan specialist untuk satu jenis kenderaan atau satu brand, dan dia pun guna kereta tu. Dan tengok macam-macam information dia cakap tadi tu kan. Macam contoh kalau korang datang kat Alisra pun, kalau korang nak tanya apa-apa, korang tanya je kan. Tapi itulah, dia orang dah check, dia orang dah diagnose kereta aku semua. Rupa-rupanya bukan masalah pun. Ni je ada satu soket tu tak masuk habis. Jadi dia misfire lah, enjin aku misfire. Sebab tu naik habis segala lampu tu. Aku pun dah nak gerak balik sekarang ni. Semua dah settle, Alhamdulillah. Lampu pun dah tak menyala. Kita orang dah test berapa round juga tadi. So semua everything is fine. So aku harap Alhamdulillah lah, tak ada masalah lagi lah lepas ni, InsyaAllah. So okay, macam bengkel Alisra tadi tu, so shout out dekat diorang. Hasil kerja yang terbaik diorang bagi. So jangan lupa untuk like dan follow diorang kat Facebook. Aku akan letak link Facebook dia dekat dalam description aku. Alright. So itulah saja aku punya aktiviti hari ni. Okay, don't forget to like, comment and subscribe my channel. Hasik out. Ciao.